Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Antara paparan B Selatan minggu ini, KPMNJ sasar buka rahnu setiap daerah di Johor. Rahnu KPMNJ bantu IKS mulakan perniagaan. Hotel Jan Puteri Harbour ke-10 dijenamakan. Malaysia mula laksana GST. Dan akhir sekali, tiga cara pastikan harga barang terkawal. Koperasi Permodalan Melayu Negeri Johor Berhad KPMNJ menyasarkan pembukaan sekurang-kurangnya satu cawangan perkhidmatan Rahnu di setiap daerah di negeri Johor. Ia selaras dengan perkembangan perniagaan itu dan juga menyahut seruan kerajaan untuk membangunkan sistem ekonomi Islam di negara ini. Menurut pengerusinya Profesor Madya Datuk Muhammad Ali Hassan, dengan kewujudan cawangan Rahnu berkenaan, ia menjadi wadah khusus kepada rakyat Johor untuk berkooperasi selain menjadi salah satu penyumbang kepada kepesatan aktiviti ekonomi yang berlandaskan syariah Islam. Kita mengharapkan rancangan kami melihat kepada pengembangan yang positif, saya kira dalam masa agak singkat 7 hingga 8 sudah ada 4 cawangan. Kita bercadang membuka setiap cawangan Rahnu dibagi setiap daerah di Johor ini. Jadi kalau ada 9 daerah, insyaAllah kita merancangkan 9 cawangan Rahnu. Dan bagi saya, kita bersaing sehat dengan Rahnu-Rahnu yang sedia ditampilkan oleh Bank Rakyat, YAPIM, dan juga Rahnu Pejabat Pos. Amat menarik sekali sekarang ini saya Pejabat Pos Malaysia ini membuka kaunter Rahnu di setiap pejabat pos mereka. Jadi ini saya rasa persaingan yang baik, memberikan satu opening kepada masyarakat setempat untuk membiayai kehidupan harian. Sehingga kini, KPMNJ telah membuka 4 cawangan Rahnu di Johor yang menjalankan urus niaga pajak gadai, iaitu di Jalan Seget, Johor Bahru, Tampoi, Kluang dan Kota Tinggi. Tambah beliau, sejak beroperasi pada tahun 2007 dengan memberikan perkhidmatan pembiayaan kewangan bercagarkan emas, kira-kira 7,000 pelanggannya telah menerima manfaat daripada perkhidmatan Rahnu di keempat-empat cawangan berkenaan. Setelah kita menjalankan perniagaan Rahnu ini, hampir 70 juta kita telah berikan kepada mereka yang berlanggan dengan kami, dan hampir 7,000 pelanggan yang kebanyakan boleh dikatakan 6,000 adalah terdiri pada warga Malaysia Melayu ataupun Muslim, dan ada yang lebihnya daripada orang India, lebih kurang 500, dan yang selebihnya daripada China dan bangsa-bangsa lain. Dalam pada itu, KPMNJ juga merancang untuk mengembangkan perniagaan Rahnu di Singapura dan kini sedang menunggu kelulusan Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM. Sementara itu, Rahnu KPMNJ yang menyediakan pembiayaan tunai bercagarkan emas dilihat dapat membantu usahawan industri kecil dan sederhana IKS untuk mendapatkan modal bagi memulakan perniagaan mereka. Menurut Datuk Muhammad Ali, pihaknya turut menjamin bahawa penawaran pinjaman yang diberikan tidak akan membebankan dengan kadar upah simpanan yang dikenakan adalah sangat berpatutan. Kita memberi pembiayaan hampir 70% daripada nilai marhum gadaian yang digadai oleh mereka yang mempunyai emas tersebut. Dan kita juga memberi tempoh yang agak panjang sehingga 8 bulan pajakan yang dikenakan ataupun. Jadi tidaklah membebankan kepada mereka yang mempunyai harga barangan ataupun nilai emas tersebut, dan tidak membengkan misalnya untuk mereka menggadai semula barangan tersebut. Dan kita menjaminkan bahawa harga emas yang ditawarkan mestilah harga yang mengikut harga pasaran.
Seperkara lagi sistem kita, bila kita nak menggadaikan barang-barang yang digadaikan kepada Arhanu Koperasi ataupun KPMG, kita memastikan dengan mengingatkan mereka berkali-kali untuk seboleh-bolehnya menebus gadaian mereka supaya tidaklah rugi, malah dapat manfaatnya. Tambahnya, selain skim pembiayaan tunai bercagarkan emas, Arhanu KPMNJ juga menyediakan perkhidmatan menyimpan emas tanpa pembiayaan dan juga aktiviti penjualan barang kemas terpakai pada harga berpatutan. Traders Hotel Puteri Harbour Johor telah dijenamakan semula sebagai Hotel Gen Puteri Harbour Johor, menjadikan hotel yang ke-10 penjenamaan baru oleh Hotel Antarabangsa Shangri-La. Ketua Pegawai Operasi Hotel Gen, Loder W. Nesman berkata, untuk tempoh jangka panjang, pihaknya melihat peluang-peluang yang ada untuk melaksanakan penjenama di Kemboja, Timur Tengah, Korea Selatan, China dan Kuala Lumpur. Do have an aggressive plan to grow the brand. It would be very difficult for me to put a number and a time, but we are in quite advanced discussions with opportunities in Cambodia, opportunities in the Middle East, opportunities in Korea. China is very important market for us. Opportunity in KL, and we are looking to grow the brand and make a statement in the market. We believe it's a very interesting brand. We believe it's a fun brand, and we're going to be around for a long time. Hotel Gen yang pertama dilancarkan adalah pembukaan Hotel Gen Orchid Gateway Singapura pada 15 September 2014. Melalui fasa pertama penjenamaan semula, dua daripada tiga Hotel Traders di Malaysia akan dilaksanakan. Hotel Traders Pulau Pinang dan Hotel Traders Puteri Harbour di Nusa Jaya Johor yang akan menyertai Traders Hotel lain di Asia Pasifik termasuk di Singapura, Hong Kong, Brisbane, Manila, Maldives, Beijing dan Shenyang untuk dijenamakan semula dari sekarang hingga Mac tahun ini. Dalam pada itu, beliau berpendapat industri perhotelan di Malaysia menunjukkan aliran yang positif dengan perkembangan pesat dari segi pembangunan dan ekonomi, meyakinkan pihaknya untuk bertapak di negara ini bagi memberikan persaingan yang positif dengan hotel-hotel sedia ada. The industry on a whole in Malaysia, it's a very interesting industry. There's continual growth. There is continual new hotels and new competition opening in Malaysia. I'm a strong believer that bringing new competition into the market is good for everybody. And only through good and interesting new competition can the market continue to grow and get better in the world. Malaysia plays a very strong part in the global tourism picture, and I think it's very important that the standards and the quality of the hotels and what is to offer in Malaysia is of the highest level. Hotel Gen Puteri Harbour terletak di Nusa Jaya Johor, kira-kira 20 minit dari Bandaraya Johor Bahru dan mudah diakses melalui pengangkutan darat atau laut. Hotel tersebut terletak dalam jarak 15 minit dari laluan link kedua Malaysia-Singapura, manakala 1 jam dari lapangan terbang Changi-Singapura dan 35 minit dari lapangan terbang antarabangsa Senai. Berdekatan dengan Hotel Gen, terdapat pelbagai tarikan menarik untuk para pelancong bercuti bersama keluarga. Antara tarikan utama di Nusa Jaya adalah Taman Tema Keluarga Legoland Malaysia, Sanrio Hello Kitty, The Little Big Club serta restoran keluarga bertema oleh kartunis tempatan popular LAD. Jenama Hotel Gen diilhamkan oleh persona Maya Gen, seorang pemilik hotel profesional yang mencintai kehidupan, perjalanan dan pengembaraan bagi menemui tempat baru. Mengenai Hotel Gen Puteri Harbour Johor, terdapat 283 bilik tamu dengan pilihan 8 jenis bilik yang terdiri daripada deluxe room kepada half suite.
Berpegang kepada konsep tinggal dengan rakan, tetamu akan mendapati sentuhan tambahan kepada pilihan menjamu selera sama ada di dalam bilik dan restoran yang menawarkan pelbagai hidangan tempatan dan fusion. Untuk kemudahan tambahan, hotel tersebut mempunyai mesin layan diri dengan minuman dan snack dengan harga seperti di kedai serbaneka dengan grab and go, iaitu kaunter yang menawarkan pesanan makanan dengan cepat. Turut ditawarkan perkhidmatan Wi-Fi percuma, stesen mengecas mudah alih di seluruh hotel, aplikasi press reader dengan akses percuma kepada 2,500 penerbitan dalam talian. Di samping itu, perkhidmatan dobi yang tidak terhad di dalam beg pakaian turut memudahkan tetamu mengasingkan pakaian yang perlu dibersihkan. The Sky Bar, Bar and Restaurant di tepi kolam renang Infinity yang menghadap ke pelabuhan memberikan pemandangan menakjubkan Selat Johor melalui Singapura. Untuk maklumat lanjut dan tempahan, sila hubungi perjalanan profesional atau mengakses laman web di Hotel Gen di www.hoteljen.com. Untuk paparan bis seterusnya, kita kembali lagi selepas ini. Kita kembali semula. Malaysia mula melaksanakan cukai barang dan perkhidmatan GST pada 1 April lalu yang dilihat sebagai satu pembaharuan penting dalam usaha memperkukuh ekonomi negara dengan mengambil kira kepentingan rakyat. Langkah itu menyaksikan Malaysia menyertai barisan lebih 160 negara di dunia yang telah memperkenalkan GST, termasuk 7 negara rantau Asia Tenggara yang menganggotai ASEAN. Pada kadar GST 6%, iaitu kadar yang paling rendah dalam kalangan negara ASEAN, kerajaan menyasarkan hasil yang dikutip untuk kegunaan pembangunan dan meningkatkan infrastruktur sosial. Golongan peniaga juga dijangka menikmati pengurangan kos peniagaan melalui penambahbaikan sistem cukai semasa dan penghapusan elemen cukai bertindih. Mengambil kira kepentingan rakyat, kerajaan turut memperkenalkan kategori barangan dan perkhidmatan yang dikecualikan GST bagi menggantikan cukai jualan dan perkhidmatan sebanyak 16% yang digunapakai selama ini. Antaranya barangan makanan asas, perkhidmatan kesihatan, pendidikan dan pengangkutan awam di samping jumlah tertentu penggunaan bekalan air dan elektrik. Menyedari pasti akan wujud kekeliruan serta untuk melindungi pengguna, kerajaan menyediakan beberapa mekanisme agar rakyat tidak tertipu dengan pelaksanaan GST oleh pihak tidak bertanggungjawab. Antara undang-undang yang berkaitan GST ialah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011, Akta Perihal Dagangan 2011, Akta Perlindungan Pengguna 1999 dan Akta Cukai Barang dan Perkhidmatan 2014. KPDNKK turut menyediakan talian aduan menerusi hotline Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM di laman web atau menghubungi KPDNKK di talian hotline seperti yang tertera. Prosedur operasi standard SOP yang diwujudkan oleh kerajaan untuk para peniaga akan dapat membantu memastikan harga barang terus terkawal apabila cukai barangan dan perkhidmatan GST akan mula dikuatkuasakan. Menurut Timbalan Menteri Kewangan Dato' Ahmad Maslan, SOP berdasarkan 3 teori utama itu akan dapat membantu mengawal harga barangan supaya tidak meningkat, sebaliknya dapat dikekal atau diturunkan selepas pelaksanaan GST. Katanya ketiga-tiga mekanisme tersebut juga menyediakan platform kepada peniaga untuk merancang strategi pemasaran dan penjualan dengan bijak. Pertama sekali, sebelum pelaksanaan GST, peniaga harus menolak jumlah cukai jualan dan perkhidmatan SST sebanyak 5, 6 dan 10% yang telah dikenakan mengikut jenis barangan atau perkhidmatan. Teori kedua pula ialah membenarkan peniaga berdaftar menuntut semula cukai kredit input terhadap barangan yang dikenakan GST, dan akhir sekali, kerajaan akan memberi pulangan kepada stok yang mempunyai SST pada 1 April. Beliau turut memberitahu,
Pihaknya akan terus bekerjasama dengan Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM dan Kementerian Perdagangan, Koperasi dan Kepenggunaan bagi memantau harga barangan di seluruh negara selepas pelaksanaan GST. Seterusnya, ikuti pandangan orang awam mengenai pelaksanaan GST. Dia akan bagi kesan yang bagus kalau daripada atas sampai bawah kita buat secara telus lah. Ni kalau atas dah okey, tapi yang bawah-bawah tu ambil kesempatan, dia akan menyusahkan lagi lah orang yang bawah-bawah ni. Itu je. Belanja ni ada nampak efek apa tak? Kalau kita kalau belanja sikit, kita maybe tak nampak. Tapi kalau kita belanja untuk sebulan banyak kan, kita akan nampak sikit lah. Susah tu je lah. Okey lah, sebenarnya saya pun baru hari ni shopping kat sini. Jadi saya tak nampak sangat kesan dia tu, sama ada dia mendalam atau tidak. Cuma apa yang kita tahu, dia punya kesan tu memang agak ketara sangat lah. Dengan kos ataupun kenaikan barang tu memang ada nampak ketara sangat. Okey, lepas tu pandangan saya sebenarnya, pada saya tak patut lah. Terus terang saya cakap, dalam keadaan ekonomi yang meruncing macam ni, kerajaan laksanakan GST, pada saya memang tak sepatutnya lah. Tak sepatutnya. Tapi ialah apa kena, kita rakyat biasa kan, cuma ikut je lah apa yang kerajaan buat. Pada saya, pandangan saya lah, GST ni adalah satu sistem percukaian yang mantap lah. Perlu kita sebagai pengguna, kita memberi peluang pada kerajaan untuk melaksanakannya. Kita akan dapat kesannya mungkin bukan dalam masa yang terdekat, mungkin jangka masa panjang. Jadi saya rasa sepatutnya dia lagi turun harga kan. Tapi hari ini dia sudah dekat dah tambah lagi 6%. Saya rasa dalam hal ni kita kena bijak dalam membuat laporan ataupun mempertimbangkan sama ada untuk jawab, untuk beli atau tak beli. Dan kalau kita rasa tak perlu, kita tak payah beli. Dan kalau kita rasa benda tu salah dari sisi undang-undang, kita laporkan kepada KPDNKK. Macam kedai perabot tu, we should report it. Sebab dia kan memang ada macam detail berapa GST semua. Kalau you just mention it like tambah lagi 6% jadi berapa-berapa. So kita kena ada ilmu lah sebelum kita kena ada ilmu sebelum kita membeli atau spend duit. Kita kena study lah about GST. If you don't study then you don't know. Sebab wajar tak wajar, you don't have to kita kena lalui juga. Sama ada wajar tak wajar, tapi kita kena persiapkan diri kita lah. Macam tu. Kita beli pada hari ini 1 April, rasa barang-barang pun tak naik dekat apa ni, supermarket Maidin lah. Jadi saya rasa patutlah benda ni diteruskan untuk kebaikan rakyat dan negara. Pada apa sendiri GST wajar tak dilakukan? Memang wajar? Memang wajar lah, sebab bagus untuk rakyat dan juga negara, untuk ekonomi pada masa hadapan. Tak ada efek apa-apa? Tak ada. Mesti pun Maidin pun dijamin tak ada, barang tak naik. Alhamdulillah lah. Jadi mungkin dawa-dawi pesan pihak tu tak benar lah. Sekian sahaja paparan BIS Selatan untuk minggu ini. Sebarang maklum balas atau cadangan boleh emailkan ke bis@tvselatan.com.my. Salam takzim.